Di antara 50 ini, yang 17 yang telah meninggal dunia, pecahan warga negara adalah satu warga negara Malaysia, iaitu India, 7 Myanmar, 2 Bangladesh, 5 Nepal, 1 India dan 1 lagi Andor. Kita belum dapat tahu dia punya ini kewarganegaraan. Jadi setakat ini siasatan kita masih lagi menunggu laporan rasmi cause of death daripada hospital. 12 serbuan telah kita buat dengan 7 tangkapan di sekitar Lembah Kelang ini, iaitu di Shah Alam, di Kampung Baru Subang dan Rincing Seminyih. Tangkapan adalah terdiri daripada 5 lelaki dan 2 perempuan, iaitu satu warga negara Myanmar, satu lelaki India dan satu lelaki Cina warga negara Malaysia, 2 lelaki warga negara India, 1 perempuan Myanmar dan 1 perempuan India.